Kita ada satu tajaan khas. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mana dia? Tak ada. Allahumma salli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidi wa habibi wa tabibi qalbi wa jasadi wa عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. الله الله اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي حبيبي قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد ابن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Itu permintaan ataupun doa khusus untuk Cikgu Puan Hajah Siti Suria binti Walad, Pendulung Kanan Bertakbiran, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sekolah kebangsaan Konven Bukit Mentajam, sempena hari persaraan beliau. Dan kita doakan mudah-mudahan Allah tentukan yang terbaik kepada cikgu. Mudah-mudahan masa yang akan kosong diisi dengan sebaik-baik pengisian, dan Allah bantu untuk menjadikan dia sebaik-baik hamba Allah, insyaAllah. Dan tuan-tuan yang lain, selitkan, doakan, niatkan dalam Yasin yang kita baca ni untuk semua hajat-hajat kita di dunia dan juga akhirat, insyaAllah. Ila hadratin Nabi Al-Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thumma ila al-awliya'i wal-ulama'i wal-shuhada'i wal-salihin والمسلمين والمسلمات في البر والبحر شؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثاروا فكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم إن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون فجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين إن تبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون
تتخذ من دوني شفاعة شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومي من بعدي من جود من السماء وما كنا موزنين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا مقرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فإن يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى على كالمرجود القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر وليس بكلها فكل في بلد يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. فإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آيات من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو شاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
إن أصحاب الجنة يوم في شغل فاكهون هم أزواج في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوا اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على قلوبكم تكذبنا إليم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه شعرا وما ينبغي إن وإلا ذكر وقرآن لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما لهم فهدى مثلهم وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعلكم الشجر الأخر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض قائم على أن يخلق مثله ألا هو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر نزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم سلام لي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل في تضليل أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فاجعلهم كعصف محفوظ بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ينبغي لجلال وجهك وعظيم السلطان. اللهم بحق ياسين والقرآن الحكيم وبمن اخترته للرسالة والنبوة والهداية والهداية والى صراطك المستقيم وبجميع ما جاء به منك جبريل تنزيل العزيز الرحيم أبخواص الحروف الأسماء التامات وبما أظهرت في الوجود لكل موجود من الآيات البينات وبخفي لطفك المفرج عن كل محموم ومحزون المنفس عن كل مظلوم المنفس عن كل مظلوم ومديون المخلص لكل مسجون يا مجري البحار والعيون يا من جعل خزائن بين الكاف والنون وعلم بما كان قبل أن يكون نسألك اللهم أن تسلك بنا جبين جرة رضا وأن تجعلنا أهلا ومحلا لسعادتك وغناك وأن تيسر لنا جميع المرادات والمطالب وأن تجعلنا بين عبادك في كل حال للظافر الغالب وأن لا تحوجنا إلى أحد من خلقك في أمر رزقنا وأن تربط ألسنة المتفوهين بالمكروه في حقنا وأن تقترن حركاتنا بالتوفيق وأن تجعل رضاك عنا خير مصاحب لنا ورفيق وأن تتحفنا بالجلالة والمهابة وأن تمن علينا بسرعة الإجابة استجب اللهم دعاءنا استجب اللهم دعاءنا استجب اللهم دعاءنا وحقق فيك رجاءنا وأدخلنا في حرز لطفك المصون بسر قولك الحق إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون سبحان المنفس عن كل مديون سبحان المفرج عن كل محزون سبحان المخلص لكل مسجون سبحان العالم بكل مكنون سبحان مجري البحار والعيون سبحان من جعل خزائن من كاش والنون سبحان من إذا قضى أمرا أن يقول كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء ملكوت. اللهم في الأمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اجعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين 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 يا رب العالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا تقبل منا دعاءنا وصلاتنا وصيامنا إنك أنت السميع العليم.
فتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحية فيها سلام. وآخر من الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته. الله سلم عليه يا رسول الله. سلام عليك يا رفيع الشان والدرجي حتى فتيج جيرة العالمين يا أهيل الجود يا رسول الله. سلام عليك يا رفيع الشان درجي حتى فتي جيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم ككاسي كتانا نبي محمد فمن نبي محمد إدالة نبي محمد يا رسول الله. سلام عليك يا رفيع الشان والدرجي حتى فتي جيرة العالمين يا أهيل الجود والكرمين أولادا كتانا بمحمد فرندو كتانا بمحمد جنجونا كتانا بمحمد فنوتا نبي محمد يا رسول الله. سلام عليك يا رفيع الشان والدرجي حتى فتي جيرة العالمين يا أهيل الجود والكرمين. صلوات سلام تتبدمو أنك ولا
sang Nabi penyejuk hatiku, betapa hasrat ingin bertemu kami semua. Selalu rindu datanglah wahai sang kekasihku, hadirlah dalam mimpi indahku ya Rasulullah. Salamun alik ya rafi'ash shani wad-daraji hatta fatayyadi ratal alamin ya uhayl al-judi wal الله ربي كمهن دعاء أجر دي أمبون سجل دوسا جدي كان كمي إنسان يوم مليا هاتي يوم ikhlas juga sejahtera. Kumpulkan kami dan keluarga bersama Nabi kekal di syurga. Kumpulkan kami dan keluarga bersama Nabi kekal di syurga ya Rasulullah. Salamun alik ya rafi'ash shani wad-daraji فتيجي رات العالمين يا أهيل الجود والدرامي. الله ربي كمهن دعاء أجر دي أمبون سجل دوسا جدي كان كمي إنسان يوم مليا هاتي يوم إخلاص جوغا سجترا. Kumpulkan كمي dan keluarga bersama Nabi kekal surga. Kumpulkan kami dan keluarga bersama Nabi kekal di syurga ya Rasulullah. Salamun alik ya rafi'ash shani wad-daraji hatta fatayyadi ratal alamin ya uhayl judi wal karami
رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج حتى فتيدي العالمين يا أهيل الجود والكرم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته صلى الله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله pada pagi ini kita dapat menyambung lagi pengajian kitab Asmaul Husna. Kita masih berada pada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nama yang pertama bagi nama Tuhan kita iaitu Allah. Berkata Al-Imam Yahya bin Mu'az radhiyallahu ta'ala anhu, Lau daras al-sinatul arifina ma'an nasi kama talurul qulubuhum ma'allahi laqila innahum majanin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada seorang ulama sufi namanya Al-Imam Yahya bin Mu'az. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kata Al-Imam Yahya bin Mu'az radhiyallahu ta'ala anhu, Allahumma salli ala kalaulah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalaulah berlegar lidah-lidah orang arifin bersama manusia,
seperti mana berlegar hati mereka dengan Allah. Pastilah orang akan mengatakan mereka gila. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Golongan arifin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib, satu golongan dia panggil arifin. Satu golongan yang disebut dengan al-arifin billah, iaitu orang yang kenal Tuhan. Apa tanda seseorang tu kenal Tuhan? Ta'rifnya, alla yaqa'a minhu ahkamu syari'ati taqsirun fi jami'i ahwali. Itu ta'rif orang arifin, iaitu alla yaqa'a minhu fi ahkami syari'ati taqsirun, bahawa tidak berlaku daripada dia hukum syarak pada mereka itu kecuaian. Itu maknanya arifin. Fi jami'i ahwali, pada semua ahwalnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, hukum syarak. Hukum syarak ni dia ada wajib, dia ada sunat, dia ada haram, dia ada makruh, dia ada harus. Disebut dengan hukum taklifi. Ada perkara yang kita kena wajib buat, ada perkara yang kita sunat buat, ada perkara kita haram buat, ada perkara kita makruh buat, ada perkara kita harus buat. Baik, orang yang kenal Tuhan ni, yang wajib dia buat semua-semua, yang sunat dia usahakan buat, yang haram dia tinggal semua-semua, yang makruh dia usaha tinggalkan, yang harus dia jadikan ibadat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang-orang arifin, semua berkaitan dengan hukum syarak diambil secara azimah, sungguh-sungguh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya kalau berkait dengan semayang, sebelum masuk waktu dah siap. Lepas tu mereka usahakan semayang sunat, tak tinggal semayang sunat. Kalau benda haram, tinggal sungguh-sungguh. Kalau benda makruh, mengusahakan meninggalkan. Benda yang sunat dijadikan ibadat. Macam mana tu? Benda yang halus dijadikan ibadat. Macam mana tu? Tidur. Tidur harus niat. Aku tidur ni sebab aku nak menghimpun kekuatan, aku nak buat ibadat. Makan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Makan itu harus. Tapi dia niatkan aku makan ni kerana Allah, aku nak buat ibadat. Semua jadi ibadat. Itu orang arifin. Orang arifin ni tidak berlaku daripada dia semua hukum-hukum syarak pada dia itu taksir, kecuaian. Maknanya dia apa buat sungguh-sungguh. Cuba tengok para ahli ulama, para awliya. Salam sayyidina Muhammad. Kita ni kalau bangkit awal sangat, tak tahu nak buat apa. Mereka ni bangkit awal, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu lepas kata, tak ada nak buat apa. Bangkit awal lah. Mereka melakukan ibadat, nak baca Quran, nak zikrullah, nak selawat, nak semayang. Tengok-tengok masa Nabi, Allah, tak ada nak buat apa. Kita bangkit awal, tak tahu nak buat apa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, awal sangat. Nak buat apa? Masa macam awal sangat. Tu arifin. Ni golongan yang kenal Tuhan. Kalaulah depa ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kata
الشيخ الإمام يحيى بن معاذ. Lepas ni, kalau lidah lepas ni berlegar di kalangan orang, seperti mana hati mereka berlegar dengan Allah, orang akan kata mereka gila. Oh, tu tak tahu macam mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab dengan Tuhan ni, kalau kenai Tuhan last kali hairah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka sebab itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad berkata, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad siddiq hadhihi al-ummah, iaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, dia yang terbaik dalam umat ini, ulang umat Nabi, dia yang terbaik, siddiq hadhihi al-ummah. Apa berkata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia sebut al-azu anil idraki idrak, lemah untuk mendapat itulah mendapat, lemah untuk mendapat itulah mendapat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa dia maksud dia? Allah alif lam lam ha Allah. Tuhan siapa kenai dia tercengang-bengang, tak tahu nak cerita. Siapa kenai dia tak tahu nak cerita apa. Berarti masalah Sayyidina Muhammad lemah untuk mendapat itulah mendapat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sesuatu yang apabila Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad dia mencapai Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, bila dia mencapai suatu hak, bila dia mencapai suatu hak, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kepada pengenalan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia tak boleh nak dapat hakikat sesuatu tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, itulah yang dimaknakan dengan hairah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik. Sampai dah pada Allah. Sampai dah pada Allah. Allahumma salli. Allah ni siapa? Allah dia ialah al-haq. Sampailah dia kepada Allah. Tuhan kita ni dia Al-Haq. Sebab itu dia menamakan kebenaran itu dengan nama dia Al-Haq. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab itu lawan dia semua batil. Semua selain dia batil. Semua selain dia bohong. Semua bohong. Semua selain dia semua bohong. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ma khalallahi batilun, semua selain Allah batil. Bohong. Kipas tu siapa buka tadi? Siapa buka tu? Kita sebut nama seorang. Bohong. Kata je orang tu, bukan orang tu. Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Kereta tu siapa bawa? Pakcik tu. Jawapan macam betul sebenarnya bohong. Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Gunung cerai. Jadi macam tu. Dahsyat, sedahsyat-dahsyatnya tak pernah berlaku lagi. Sampailah ni orang yang duduk di gunung cerai pun takut. Fobia. Sallallahu alaihi wasallam.
orang tunjuk daripada atas sungai-sungai atas gunung Jerai. Katanya segi logik, kalau sungai itu masalah Sayyidina Muhammad, hujan lebat, jadi berlakulah palayang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka risikulah pada orang yang mandi di sungai tu, di sungai bawah tu, di batu hampar apa semua tu. Lepas tu orang kata yang diteruk macam tu sebab berlaku runtuhan. Berlaku runtuhan tu lemai macam tu tu. Ha, buatlah kajian apa-apa, semua bohong. Sebenarnya Allah. Faham tak? Semua bohong. Semua Allah. Dia yang omai semua tu. Allahu Akbar. Satu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bila Nabi tengok di langit mendung, Nabi dah takut. Muka Nabi dah cuak. Pasal apa? Bukan Nabi takut hak tu, tapi Nabi ialah Sayyidul Arifin. Orang takut, takut tengok ribut, tengok putih beliung, tengok apa. Takut apa kat makhluk? Nabi bukan takut kat makhluk tu, Nabi takut yang mencipta makhluk tu. Faham tak? Salam Sayyidina Muhammad. Baik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Orang dulu-dulu kalau mendung di langit hitam tu, lepas tu ingat hujan nak turun. Tapi rupanya yang turun dari langit ialah kala-kala jengking dan ulang-ulang. Jadi subhanallah, salam Sayyidina Muhammad. Baik. Allah subhanahu wa ta'ala Al-Haq. Lain dia, bohong. Semua dia, alam ni semua dia. Jadi kalaulah lidah orang-orang arifin tadi yang melihat semua segalanya Allah Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, kalau lepa bercakap Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad dengan orang tu, cakap dengan orang tapi orang tak ada. Faham? Cakap dengan orang tapi orang tak ada, yang ada Allah. Orang kata apa? Gila, cakap apa orang kita macam tu? Faham? Jadi bila sebab tu dulu tu Fatih Jisa, pada awal-awal perjalanan dia, pada awal-awal perjalanan dia, dan dia sampai, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia ada satu radio. Radio ni lagu, radio lagu tu dengar tu pasal apa? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kita faham? Ha, tak faham? Tak faham lah. Kalau dia tak cover dengan hantu, tak tahu. Tak mampu. Tak mampu menanggung Allah. Dia masuk, dia masuk, dia masuk, dia masuk, dia masuk. Allahu Akbar. Tak menampu menanggung keagungan dan kehebatan Allah. Sebab itulah Khalifah Umar Abdul Aziz radhiyallahu taala anhu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, isterinya Fatimah binti Abdul Malik bin Marwan, kami nak tanya macam mana khalifah pada waktu malam ketika dia bermunajat dengan Allah. Kata Fatimah isteri dia, aku tak tahu nak cerita, kata dia, kesian, kata dia. Bila dia munajat tu menggelepar. Bila dia menajat ya Allah tu, dia menggelepak seperti burung kena sembelih. Waktu takut-takut sungguh. Kenai-kenai sungguh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
Kalau rindu boleh mati. Rindu dengan Tuhan boleh mati. Tak tanggung, tak mampu nak tanggung. Mati. Menjerit mati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu maknanya al-azzu anil idraki idrak. Lemah untuk mendapat, itulah mendapat. Bila dapat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila dah dapat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tak mampu. Bila dah dapat, tak mampu. Tak mampu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tak mampu tu maknanya apa? Tak tahu nak kata apa. Tak tahu nak mengkhabarkan ahwal diri. Gitu. Faham? Tak tahu nak mengkhabarkan ahwal diri. Kalau Tuhan bagi kita kenal dia sungguh, makan tak makan? Makan tak makan? Tak tahulah. Kalau takut, cara takut. Kalau rindu, cara rindu. Tapi rahmat Allah. Jadi Tuhan, masalah saya Muhammad tahu. Kalau Tuhan bagi, Tuhan tu macam kita, apa pun tak mahu. Habis. So, tak ada apa lah. Tapi Tuhan angkat lah tu. Kita boleh makan, kita boleh minum, kahwin, pergi kedai, pergi market, buat kerja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, tapi kalau demai, apa tak boleh buat? Salah sayyidina Muhammad. Macam Pak Suyuk dulu dia kata, dia cerita rahsia. Beza Pak Suyuk dengan Sumit. Pak Sumit timpan kejap-kejap. Sikit tak keluar. Yang kita pisema dengan dia, dia cerita kot lain. Dia tak cerita rahsia dia. Salah sayyidina Muhammad. Tapi ada juga dia cerita. Dia keluar juga sikit-sikit. Keluar juga dengan izin, dengan izin kot. Allahumma salli. Tapi saya tak boleh cerita. Sebab saya ingat tu rahsia dia. Dia cerita untuk kita. Pak Suyuk dia cerita. Pak Suyuk orang buka banyak. Pak Suyuk ni dia Rijalul Ilmi. Dia tok guru. Dia bercerita. Dan dia turun. Dia turun label kita. Ha, dia cerita. Dia nak cerita, nak cerita dapat. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau dia motong, dia tu pasal mit, pasal yuk dia motong nurah kita. Dia tak ada pondok, dia ada madrasah surau ya. Tentu dia mengajar. Waktu-waktu macam ni pi motong nurah kita. Allahumma salli ala sayyidina. Waktu dia menoreh kita tu, bila duk motong tu, bila mai sampai ahwal dia dengan Tuhan tu, bahasa dia pun dengan Tuhan, dia panggil ahwal. Rasa dia panggil Tuhan. Tuhan menyapa dia pun. Tengah duk motong tu, dia kata waktu tu bila mai, dia kata duk di perlu pokok teriak. Dalam hutan sorang-sorang teriak. Duk kebun getah. Hati ma Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. No. Macam adik ustaz cerita. Ustaz Abu Hassan. Dia mengadil Yaman, mengadil Tarim. Dia pun di antara nersi-nersi awal mengadil Tarim. Salli ala sayyidina Muhammad. Dia kata Habib Umar. Salli ala sayyidina Muhammad. Kali balik, ada sekali tu balik pada musafir. Sampai Darul Mustafa. Masuk dalam masjid. Salah Sina Muhammad. Dia suruh semua anak-anak murid dia, duk asrama semua turun. Pukul itu waktu sok lah, waktu lepas tengah malam. Sampai di Darul Mustafa, panggil semua, berimpun. Salah Sina Muhammad. Orang ambil kerusi, dia duk. Dia suruh khasidah
على سبعته هي ما تدخل بيع تدخل أحوال أحوال دينك أنت حال صلى سيدنا محمد. Jadi سبحان الله kita panggil al-azu anil idrak, idrak tak mampu nak, tak mampu kita nak tahu, itulah idrak, itulah Tuhan kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Jadi tak tahu nak cerita, itulah kenal Tuhan. Faham tak? Tak tahu nak cerita Tuhan macam mana, hak rasana hati itu, itulah kenal Tuhan. Allahumma salli ala. Kalau boleh cerita tu tak lagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tak tahu nak apa? Ahwal diri, itulah itulah arifin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah akbar. Lepas tu kata ulama, kullamazdada kullama izdadat ma'rifatun izdadat hayratun. Setiap kali bertambah kenal, bertambah hayrah. Makin bertambah kenal, makin tak tahu cerita. Ha, kalau lepas cerita hak keluar, hak lepas cerita hak hati lepas ni, orang kata lepas gila. Sebab Tuhan bukan benda cerita, dia benda rasa. Rasa hamba macam mana? Rasa hamba, rasa hamba pada dia tu macam mana? Pun sama juga, tak tahu cerita. Allah. Rasa ikhlas macam mana? Tak tahu juga. Tak tahu cerita. Ini semua dengan dia. Kalau dia boleh habaq ikhlas begini, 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 belum tentu orang tu rasa ikhlas. Ikhlas ni dia benar rasa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila mana kita rasa tak ada kepentingan, kita buat sesuatu kerana Allah, ikhlas. Orang bagi duit tak mahu duit, faham tak? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bermati-mati tak mahu, tak mahu, tak mahu, tak mahu. Sebab aku buat bukan kerana ni, aku buat kerana Allah. Rasa macam mana? Salah sayyidina Muhammad. Jadi ikhlas tu syurga. Ikhlas ni syurga. Ada satu orang budak muda zaman Nabi kita, bukan zaman Sayyidina Umar, dia pergi perang. Dan dialah yang paling banyak membunuh musuh. Dan dia layak mendapat pendapatan ghanimah yang banyak. Akhirnya bila perang dah tamat, barang harta rampasan perang dah terimpun, Sayyidina Umar tanya, siapa yang paling banyak bunuh musuh? Orang tanya, budak muda kahwin benda lagi. Bila bila tengok, dilihat dia dipanggil Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, arahkan peruntukan dia untuk benda ni. Dia kata tak, satu pun saya tak mau ambil. Sebab saya berperang bukan kerana ini, saya berperang kerana Allah. Dia rasa macam mana? Sayyidina Khalid Al-Walid, zaman Sayyidina Umar dipecat dalam satu peperangan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam perang Yarmuk, kalau tak salah ingat. Dia duk perang selama ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia pimpin peperangan, menang, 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 menang. Sayyidina Umar, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, hantar satu surat ke medan perang, tuju pada dia. Surat itulah surat pemecatan dia daripada jadi ketua tentera perang, digantikan dengan Abu Ubaidah bin Al-Jarrah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila pak surat tu,
Kalau kita dup masa kan, tak rasa apa. Tengok macam baca surat abad, macam baca biasa saja. Gulung surat tu, terima surat tu tengah perang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sampailah perang ni break, berhenti sat. Dia perang ni bukan dia street-street, dia ada benar, dia ada separuh masa dia kena berhenti. Lantang pula strategi. Waktu tu dia himpun semua tentera. Dia kata dia dapat surat daripada khalifah Amirul Mukminin Sayyidina Umar. Surat ni surat yang mengandungi bahawa aku dah dipecat daripada menjadi ketua tentera perang. Orang tengok muka dia, dia panggil Abu Ubaidah bin Al-Jarrah. Salah Sayyidina Muhammad. Pegang panji-panji. Dia kata Sayyidina Umar Al-Khattab Amirul Mukminin menyerahkan panji-panji ini pada engkau. Salah Sayyidina Muhammad. Orang tengok muka Khalid Al-Walid, muka ada sikit tak berubah. Berubah ni pasal apa? Malu, nak marah, berubah. Muka tak berubah sikit pun. Salah Sayyidina Muhammad. Senyum dia jadi. Faham tak? Senyum dia tak sumbing, senyum dia jadi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Taib. Ketika tu orang, ketika tu orang tanya, Khalid, hang tak rasa apa? Hang dipecat. Bukan diturunkan jadi ketua tentera, daripada ketua tentera jadi pada naib ketua tentera, tapi jadi tentera biasa. Allahumma salli ala Sayyidina. Hang tak rasa apa kah? Macam mana hang boleh tak rasa apa? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dia kata, aku berperang kerana Allah, bukan kerana Umar. Tu level ikhlas dia. Betul-betul ikhlas, sangat-sangat ikhlas. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tu sangat-sangat ikhlas. Pasal apa Sayyidina Umar pecat dia? Dia tahu tentu ada sebab. Sayyidina Umar pecat dia sebab Sayyidina Umar takut jadi rapuh akidah orang Islam. Bila perang orang Islam kata, ah, Khalid ketua menang, orang tak kata dah menang, Allah bagi. Tu jaga akidah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik, tu nak cerita ikhlas dia. Orang ikhlas ni dia tak peduli cercaan orang yang mencela. La yakhafuna law matalaim. Cela tak, orang cela tak rasa apa. Orang puji tak rasa apa. Sama di antara puji dan celaan. Orang puji tak rasa tinggi, orang cela tak rasa hina. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi nak rasa tu kena rasa, kena buat baru rasa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ni dengan Tuhan. Bila rasa diri hamba, rasa macam dengan Tuhan. Tak tahu apa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kata babu madinatil ilmi, pintu ilmu pengetahuan. Siapa dia tu? Sayyidina Ali. Allahumma salli ala Sayyidina. Nabi kata ana madinatul ilmi wa Ali babuha. Aku ialah pintu ilmu pengetahuan, aku ialah kota ilmu pengetahuan. Ali itu pintu ilmu. Allahumma salli ala Sayyidina. Kata Sayyidina Ali karamallahu wajah, nak habaq kata dia kenal Tuhan. La ya'rifullaha illallah. Tak kenal Tuhan malaikat Allah. Tuhan ni tak kenal, siapa pun takkan kenal malaikat Allah lah yang paling kenal dia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Esok kita di akhirat, esok kita akan tengok Allah. Minggu ni pergi tengok Allah. Kita akan tengok Allah pada hari Jumaat. Ni kalau kita ni orang biasa. Pergilah tengok Allah. Waktu tengok Tuhan tu, kata ulama, di antara dua khutbah. Bila tengok Allah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad,
kenailah kita akan Allah. Di dunia ni kenai Allah pakai hati, di akhirat itu tengok Allah pakai mata. Sallallahu Muhammad. Lepas tu Allah, indahnya Allah. Dia pun hamba ada indah. Inna Allaha jamilun. Inna Allaha jamilun. Lepas tu la yuhibbu illa jamal. Allah itu indah. Tuhan ni dia indah. Tidak ada yang indah. Tuhan tidak suka melainkan indah juga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tengok Allah, indahnya Allah. Tahu tak tengok Tuhan pakai pingsan? Punya indahnya Allah pingsan manusia. Tak tahu nak cerita. Salah sinar Muhammad. Lepas tu bila sedak-sedak pakai tanya. Bila sedak-sedak tu Allah tanya, kamu semua nak apa? Setiap orang tu gerun pada Allah. Tuhan tu agung. Macam kita kelu depan orang besar-besar, depan para ahli ulama kelu, tak tahu nak cakap apa. Agungnya Allah Jalla wa'ala, sampai tak tahu nak minta apa. Ketika tu setiap orang akan beralih pada Tok Guru dia. Ustaz, nak minta apa Ustaz? Orang tak ada Tok Guru, tak ada Tok Guru minta, tak tahu minta apa. Setiap orang yang mengaji, ada Tok Guru dia akan tanya Guru dia, apa kita nak minta? Tok Guru tak kata ini. Orang tu pula, saya nak minta apa Tok Guru? Saya minta ini. Tu mih tu, hari pertama, minggu pertama, minggu depan pi pula, minggu lagi pi lagi, minggu lagi pi lagi. Allahumma salli ala sayyidina. Baik. Lepas-lepas tu Tuhan turunkan hijab. Duk tengok-tengok tu turun hijab. Itulah neraka ahli syurga. Meraunglah sebab nak tengok lagi, sebab indah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu bahasa saya lah, neraka ahli syurga. Sebab nak tengok lagi. Lepas tu bila balik ke syurga, duk tengok nak pergi pula. Ya Allah, macam mana ni? Di syurga tu fikir nak pergi tengok Tuhan lah. Salah sayyidina Muhammad. Sebab tu nikmat dalam syurga yang paling besar sekali memandang Allah. Bayangkan di syurga ni duk tak pergi pula. Allahuakbar. Pi pula tengok minggu depan. Macam tu juga di syurga tu selama-lama macam tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Moga-moga kita semua tidak diharamkan Allah untuk melihat Allah. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Moga-moga wajah kita dapat melihat Tuhan kita. Amin. Moga-moga mata kita dapat melihat zat Tuhan kita yang maha indah. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Jadi macam mana rasa nak jadi hamba? Hamba Allah rasa. Itu tak benar, bukan mana cerita benar rasa. Jadi moga-moga masalah Sayyidina Muhammad Allah bagi pada kita nikmat berpanjang. Moga-moga iman kita tak tercabut di dunia ni ketika nak mati esok. Na'udzubillah min zalik. Moga-moga iman kita kekal sampai ke akhir hayat. Sebab imanlah yang jadi lesen boleh masuk syurga dan tengok Tuhan, insyaAllah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Allahu Akbar. Qadijatul Kubra. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته صلى الله وسلم عليه. سعدونا في الدنيا فوزونا في الأخرى
بخديجة الكبرى وفاقد الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدونا في الدنيا فوزونا في الأخرى بخديجة الكبرى فاطمة الزهراء أسعدونا في الدنيا فوزونا في الأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى إنكم بي أدرى يا أهيل المعروف العطاء معلو خرة يلفوف إنكم بي أدرى سعدونا دنيا فوزونا في الأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا أهيل المطلوب والعطاء الموهوب نفعة للمكروم إنكم بأدرى ويا أهيل المطلوب العطاء الموهوب نعمة للمكروم إنكم بأدرى سعدونا في الدنيا فوزونا في الأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا أهيل الإسعاد والعطاء الإبدال غرة يا أسيان بأدرى يا أهيل إسعاد والعطاء الإمداد غرة يا أسيان إنكم بأدرى سعدونا في الدنيا الله فزونا في الأخرى بخديجة وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا أهيل الإسعاف والعطاء ذي هو أمنة للمختاف إنكم بأدرى يا أهيل الإسعاف والعطاء ذي هو أمنة للمختاف إنكم بأدرى سعدونا في الدنيا فوزونا في الأخرى بخديجة الكبرى
وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا أهيل الجاه والمين عن الفضاء والدارك للغار إنكم من يا أهيل الجاه والمين للفقات دارك للغرات إنكم بأدرى سعدونا في يا فزونا في الأخرى بخديجة الكبرى فاطمة الزهراء خديجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدونا في الدنيا فزونا في الأخرى بخديجة وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته صلى الله وسلم عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته صلى الله وسلم عليه. جل من قد أرسلك رحمة للعالمين فزرع من أملك يا إمام المرسلين جل من قد أرسلك رحمة للعالمين فزرع دين أملاك يا إمام المرسلين جل من قد أرسلك رحمة للعالمين فزرع دين أملاك يا إمام المرسلين كنت نورا حين لا كان كون أولا كنت نورا حين لا كان كون أولا فالنبي المرسل حين لام الوطين حين لا من أنواطين جل من قد أرسلك رحمة للعالمين فزرع دين أملاك يا إمام المرسلين جل من قد أرسلك رحمة للعالمين فزرع دين أملاك يا إمام المرسلين أنورت أم القرى فيك يا خير الورى أنورت أم القرى فيك يا خير الورى أنت في غريح
كنور المبين جل من قد أرسلك رحمة للعالمين فزرى فزرات أملا إمام المرسلين جل من قد أرسلك رحمة للعالمين فزرى فزراج أما لك يا إمام المرسلين أنت طه المجتبى جئت حقا مرحبا أنت طه المجتبى جئت حقا مرحبا أنت في عين صيبا كنت تنعى بالأمين أنت في عين صيبا كنت تنعى بالأمين كنت تدعى بالأمين جل من قد أرسلك رحمة للعالمين فزراج فزراج أما لك يا إمام المرسلين جل من قد أرسلك رحمة للعالمين فزراج أما لك يا إمام المرسلين جل من قد أرسلك رحمة للعالمين فزراج أما لك يا إمام المرسلين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته صلى الله وسلم عليه كلام قديم لا يمل سماعه تنزاه عن قول وفعل وليات كلام قديم لا يمل سماعه تنزاه عن قول وفعل وليات كلام قديم لا يمل سماعه تنزاه عن قول وفعل ونيات كلام قديم لا يمل سماعه تنزاه وفعل ونياتي به أشفي من كل داء ونوره دليل لقلب عين دجهل وحيراتي فيا رب متعني بسر حروفه ونور به قلبي والسماء
دمعي وبقلتي وسقيل علي حيب ضاه ثم درسه بجاه النبي والآل وصحابتي كلام قديم لا يحل سماعه تنزاها قولي وفعلي ونياتي كلام قديم لا يمل سماعه تنزى قولي وفعلي ونياتي به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي فيا رب بات عدي بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي وسهيل علي حين ضاه ثم درسه بجاه النبي والآل وصحابتي كلام قديم لا يمل سماعه تنزاه عن قولي وفعلي ونياتي كلام قديم لا يمل سماعه تنزاه عن قولي وفعلي ونياتي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته صلى الله وسلم. كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل ونية. كلام قديم itu Al-Quran. La yumallu sama'uhu, tidak tidak jemu siapa yang mendengarnya. Hal yang kita dengar semua kita jemu. Quran sampai hari kiamat kita baca tidak pernah kita rasa jemu. Quran sunyi, maha suci daripada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad qawlin wa fi'lin wa niyatin, iaitu suci daripada semua yang bersifat seperti makhluk. Bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu, dengan Quran aku ashtafi, aku jadikan dia penawar daripada semua penyakit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dan dia ialah nur. Bila mana orang yang ajar baca Quran, insyaAllah dia jadikan Quran sebagai penyembuh segala penyakit dia. Dalilu liqalbi, Al-Quran jadi petunjuk buat hati. Inda jahli, ketika ku jahil. Wahairati, ketika keheranku. Hak tadi kita ngaji. Jadi mana-mana, bila mana kita masalah Sayyidina Muhammad, bila mana kita Allah, Allah masalah ala Sayyidina Muhammad, kita ni jahil, kita tak kenal Tuhan. Bila mana kita baca Quran, kita tak kenal Tuhan. Dan ketika mana kita duduk dalam keheranan, tak tahu nak cerita hati kita dengan Tuhan, ambil Quran. Alah, ambil Quran petunjuk. Mari kita baca doa tu, doa Allahumma zakirna. Ulang tiga kali. Ulang tiga kali. Allahumma rahmul Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rahamna bil Quran.
واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا ورحمة. اللهم ذكرنا منه نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Ini kita minta Tuhan bagi kita boleh baca Quran di hujung-hujung malam dan di hujung-hujung siang. Warzuqna tilawatahu ana al-lail. Ana al-lail itu maknanya di hujung-hujung malam. Wa atrafan nahar di hujung-hujung siang. Kita minta Allah Ta'ala rezeki dengan kita boleh selalu baca Quran sebelum Quran diangkat di akhir zaman. Nanti nak cakap Quran, Quran tak ada lah. Itu masa esok Quran akan naik ke langit seperti mana naik Allahumma salli ala lebah ke langit bunyi berdengung. Habislah Quran. Sebelum Quran tak ada diangkat di akhir zaman, baca Quran sungguh-sungguh. Moga kita semua termasuk orang akan dapat syafaat Quran. Amin Rabbal Alamin. Allahumma salam. Belajar kita pada pagi ini ialah Allah Akbar. Fazilah keluarga Kulim. Hamba Allah seluruh keluarga, sahabat Allah dan seluruh keluarga penginfak dan orang-orang yang diinfak bagi bulan Ogos, tim NAD Pendamar Indah. Yang kedua, family Nur Aini dan Nur Siah, Syed Hamid, Syed Abdullah dan Mak Roni Mamat, Nazaha Yusuf dan para arwah Ampang, Ibrahim dan Nur Aziz keluarga Shah Alam, Puan Zainab Daud dan keluarga Selangor, Ni Afizi dan Usmi Kalsum Pucung, hamba Allah keluarga Kelantan, Shah Sidah Husin keluarga dan para arwah Teping, hamba Salmah Ismail keluarga dan para arwah Selangor, Muhammad Tajuddin Ahmad dan Istita binti Yahya keluarga Kajang Selangor, Zainal bin Zaini keluarga Syekh 13 Syekh 34 Shah Alam Selangor, Ahmad Farhan dan isteri Intan Syafinar Bandar Puteri Jaya Sungai Petani, Husnani dan suami Kusairi serta keluarga Muhammad Yusuf bin Syekh Ismail Taman Sepadu Tasik Gugok Pulau Pinang, Burhanuddin Abu Bakar dan keluarga, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Pucuk Utama Selangor, Cik Omar Bahri dan isteri dan keluarga Parit 13 Titi Gantung, Syafiqah Isnin dan keluarga, Masya Allah, Sayyidina Mahkulai Juhu,
Moga Allah sembuhkan penyakit dia. Muhammad Afiq Zafri bin Rozaki Al-Ustaz, Hajjah Zubaidah bin Haji binti Haji Yaakob, Mazlina Azmi, Azizul Kulim, Sharifah Omar, Sharifah Jitra, Zarina Jamaluddin, Gombak KL, Muhammad Danish Tarwisi, Sekuaga Selangor, Rabiatul Adab, Rabiatul Harabiah Kuala Pinang, Siti Fatimah dan juga keluarga Matang Tok Bidin Betawa Kuala Pinang, Dayang Sepaga Besut Terengganu, Siti sekeluarga Desa Pandan, Saudah dan keluarga Besut Terengganu, Nora Silah dan keluarga, Filda Balung Pat Kemas, Azida Abdul Muiz dan keluarga, Pataman Kinerara Pucung Selangor, Umi Kasum dan keluarga, Allahumma salli ala Sina Muhammad Al-Astaq, keluarga Abu Yazid Ahmad Batawas Pinang, Kamarul Hizam bin Jaafar dan keluarga Taman Permata Jitra, hamba Allah Puncak Alam Muhammad Satria Budiman, keluarga Kanjang Selangor, Arwah Musa dan keluarga KL, Haji Muhammad Syaharani dan isteri Ipoh Perak, Muhammad Ridwan keluarga Selayang Baru, Ahmad SPPK Segambut, Nur Aisyah binti Ali Muhammad dan keluarga Sungai Petani, Intan Gombak KL, Ishak Abdullah dan keluarga Batu Pahat, Muhammad Rozi Husin dan keluarga Pucung, Narita Abdul Latif dan keluarga Tasik Lugok Pulau Pinang, Nazura Abdul Latif Tasik Bandar Tasik Mutiara Pulau Pinang, Mazni dan keluarga Melaka, Allahyarham Faizal Mansur warisan Bistari Tengkin Selangor, Arwah Nulih Bujang dan Auzir Tapingge Titi di IKL, Suzi Kajang, Khairiani keluarga Jasin Melaka, Kak Rodias keluarga Jalan Tok Kumbang, Arwah Haji Akbar bin Haji Adam Pok Klang, hamba Allah keluarga Bertam, hamba Allah Taman Bukit Saga Shah Alam, Nur Halinda dan keluarga Taman Datuk Senu KL, Hazlina Abu Bakar, Amirah dan keluarga Ipoh, Nik Hafizi dan Umi Kasum Pucung, hamba Allah Selayang Mutiara, Marini dan Alisha Taman Permata KL, Nur Wahida keluarga Kampung Cegak Pendang, Haji Wanzul keluarga Bangi, hamba Allah keluarga Pandan Jaya Selangor, Arwah Hajah Salamah dan keluarga Johor Baru, Rosli Ibrahim dan Aminah Abu Bakar Ikan Batu, Fauziah Jitra, Arwah Osman Ma'ali Taiping, hamba Allah sekeluarga Changlun, Nur Wahida Muhammad Isa Kelang Selangor, Imran anak syurga Al-Ustaz Kedah, Saliza binti Sanusi sekeluarga Pasir Gudang Johor, Nur Asmah Wak Muhammad Wilayah Persekutuan Labuan, Nur Arifah Osman dan keluarga Kulim, Rahmah Zaliza dan keluarga Tasik Kelugok Pulau Pinang, Haji Wan Syakirah, Haji Hamizah dan keluarga Kajang, Kamisah binti Muhammad Ceras Kuala Lumpur, Misha Nur M2G Setiu Terengganu, Uzi bin Abdullah Rusila Marang Terengganu, minta sebuah daripada sihir, amin. Hajah Syaridah dan keluarga Ampang Selangor, Muhammad Danish Haikal dan Muhammad Hisham Damansara Johor Baru, hamba Allah Subang Bistari Syahlan, Syuhaida Syukur Marzuki Seremban Negeri Sembilan, Anwar bin Muhammad dan ahli keluarga Syahrizal, Halimah binti Harun Sedang Selangor, hamba Allah Sungai Petani, Allah Yarham Syamsuddin bin Mak Zain dan Cik Cik Dah binti Bongsu, hamba Allah Titi di Air Kuala Lumpur, Mak Su Ati keluarga Alok Stang, Sarjana Utama Sungai Buloh, hamba Allah keluarga Bandar Baru Salat Tinggi, Zulina dan anak-anak Meru Kelang, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Nur Azina binti Sulaiman keluarga Ipoh, hamba Allah daripada Melbourne Australia, ala Sayyidina Muhammad, dan untuk para arwah iaitu bapa Fadil, kakak Zamah, Abang Subri dan seterusnya Suhani Abu Suhani Maknun serta keluarga Seberang Jaya, hamba Allah Kuala Terengganu, Ahmad bin Muhammad Nazli Melaka, Indah Zalida dan Muhammad Kashfullah Bukit Mitajam, Siti Fatimah Hashim Kuala Muda Pulau Pinang, Muhammad Jalani dan Rozana Bertam Putra Kepala Batas, Ibrahim dan Nur Azlin keluarga Shah Alam, Puan Siti Zubaidah
binti Neddin Yan Kedah, Nur Akmar Abdul Rashid Bukit Mentajam, Nur Aini Sekuaga Al-Ustaz, hamba Allah Taman Kempas Sungai Petani, Arah Abu Bakar Nurdin seberang Pongsu Seribu seberang Perak Al-Ustaz, Umi Sayang Humairah Seri Manjung Perak, Menggat Nurdin dan keluarga Al-Ustaz, Yusri Harun Kulai Johor, doakan agar Allah bagi kestabilan dan perniagaan, amin. Anak cucu Haji Husin Pasir Mas, RF Jurnalik Trading Kampung Tandak Besar, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Moga Allah bagi keuntungan dan kebahagiaan dunia akhirat. Zulina dan anak-anak Meruklang, Nurul Nadia Kamilia Pasir Gudang Johor, Puan Nur Hafsa Niza Kajang Selangor, Salah Sayyidina Muhammad, Saiful Azrin dan Liza Yusuf Sri Manjung, Rogayah sekeluarga Kodian Kedah, semua zuriat keturunan Sulaiman Yusuf dan Aumah binti Markar, Tebung Melaka, Kampung Baru Onlok Tebung Melaka, Fatimah sekeluarga Ceras, Hasina Makno dan keluarga Sungai Petani, Reza Salmi dan Muhammad Omar Pandan Perdana, hamba Allah dan keluarga Serendah Selangor, hamba Allah dan keluarga Bandar Universiti Seri Iskandar Perak, Mekjah binti Sulaiman dan para arwah Pahang Darul Makmur, Azizah Abdullah Bera Pahang, Abdullah Masyidah sebagai Pokok Sena, Muhammad Syahniza, Muhammad Rozar dan Marini binti Muhammad Alia Sabak Bernam, Muhammad Kamal sekeluarga Ceras KL, Nur Ain Haniza sekeluarga Sepang Bestari Selangor, Rohaya Rus dan keluarga daripada Kuala Nerus Terengganu, Hafidatul Asni Sungai Petani, Muhammad Hamka dan keluarga Bagan Datuk Perak, hamba Allah Teluk Intan, Mazni dan keluarga di Jawi Pelis, hamba Allah Tanah Merah Jutera, Hajar, Rosli, Humairah, Sumayah dan Ammar Singapura, Embuk Cik bin Ismail Melaka, Siti Fatimah Omar suami dan keluarga Taman Meheran Jitra, hamba Allah sekeluarga Kebun Jalan Kebun Shah Alam Selangor, Nur Arnida Hashim Kuantan, Mas Linda dan keluarga Kelantan, Fadli Ismail dan keluarga Kondian Kedah, arwah Maziah binti Maheran, arwah Zamrus bin Kudus, arwah Farid bin Zamrus Puncak Jalil, Khairul Akmar Rahimi Nurul Jannah, Allah Yarham Ahmad Kamal Keluang Johor, Siti Asiah binti Ahmad Padang Serai, Amir Afzan dan Nur Balqis Afrina menjadi anak yang soleh tengah hati boleh hafal Quran, Zawujah Nizam Seremban dan Nasi Arab Muyassarah Kuala Darang berarti berkati keluarga mereka insyaAllah. Doakan insyaAllah Allah mudahkan urusan mereka dunia dan akhirat, Allah angkat kedudukan mereka, Allah buka hati dan hidayah untuk kenai Tuhan, Allah berrezeki rezeki murah melimpah-limpah sehingga orang lain dapat tumpang rezeki kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi pada mereka penafasan selamat daripada api neraka Allah SWT. Allah bagi hidup mereka berkat, Allah bagi hidup mereka mendapat rahmat, Allah bagi jadi anak-anak mereka jadi anak-anak yang soleh dan juga soleha. Moga-moga Allah selamatkan mereka daripada fitnah dunia dan akhirat. Allah selamat fitnah, Allah selamatkan kita semua daripada fitnah dunia dan akhirat. Mudah-mudahan segala-galanya ketentuan Allah baik untuk kita semua. Seperti mana kita doa pada mereka, kita doakan insyaAllah. Allah sama, doa yang sama, Allah kenalkan permintaan yang sama untuk kita semua. Amin ya Rabbal Alamin. Rabbana aftah bainah wa bainah qawmina bilhaq wa antaqil fatihim. Rabbana atina fi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa khidah alam. Subhanaka Allah wa ta'ala. Apa Luqman dengan